Kali ini kita nak mempromosikan AS Hijab. Pastikan anda jadikan AS Hijab pilihan terbaik anda untuk pilihan tudung bagi wanita-wanita di luar sana. Terus saja kita perkenalkan Datuk Seri Alif Syuki dan Datin Seri Nur Syahidah. Assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar? Selamat pagi. Okay. Terima kasih Ismail kerana sudi menjemput saya setiap minggu dan besok pun saya ke udara di sini. Okay. Kerana sambutan yang melampau-lampau. Jadi kepada anda, makcik-makcik yang tengah makan nasi lemak, yang tengah goreng kerepak, berhenti sekejap. Yeah. Sebab kami nak tunjukkan koleksi terbaru yang tengah viral seluruh Malaysia, iaitu tudung AS Hijab. Dan kali ni isteri saya pakai tudung AS Hijab. Jom tengok, ini adalah koleksi terbaru. Pusing sikit yang dan kita nak tengok zoom sikit kat sini. Dekat setiap koleksi kita ni tak keronyok. Okey, yang paling penting tak pekak. Kualiti design yang kita buat adalah orang kata 100% kita buat sendiri. Dan yang paling penting, rekaan ni eksklusif, tak ada orang lain, tak ada pakai design macam ni. Okey, dan tudung ni dia adalah material dia gabungan sutera dan kapas. Bila kita pakai pertama sekali memang tak sakit telinga. Lepas tu senang sangat bentuk dia, letak terus cantik dah. So kita banyak sangat design. Okey. Ya, sangat selesa. Nak tukar desain lain pula. Seterusnya macam-macam kat long-long. Kami ingin mencerahkan perniagaan kami seluruh Malaysia. Tudung primadona ni satu helai harga RM959. Hari saya nak buat lelong hanya RM40 sahaja. Dan kalau korang beli 3 helai, harganya saya hanya jual RM300. Jadi kepada macam-macam kat long-long, ini adalah koleksi terbaru primadona. Tengok cermin ni nampak terus on point. Tudung ni walaupun dia material dia nampak macam satin, tapi sebenarnya dia bukan satin. Dia boleh bentuk. Ya, terus dibentuk tanpa perlu tengok cermin. Lepas tu yang paling penting sebenarnya, dia punya material nampak mewah, nampak kualiti kayangan, tapi pada harga mampu milik. Tengok, tak ada cermin ya. Tak ada cermin tu. Kita tengok koleksi seterusnya. Cantik sangat-sangat. Ini adalah koleksi ala-ala Turki. Tengok ni. Kain dia bentuk cantik. Kita zoom duduk isteri saya pakai ni. Okey, ni rekaan ni. Kalau you all tak dapatkan memang rugi. Kita tengok corak dia ya. Saya tengok, kita zoom sikit ke kepala. On point tak tudung ni, kita zoom sikit. On bentuk point. Senang, bentuk senang. Dan paling penting harga dia. Okey, biasa sehelai kita jual RM59. Okay. Tapi hari ini 3 helai hanya RM100 sahaja. 3 helai RM100, boleh pilih je apa-apa design. Okey. WhatsApp nombor telefon yang tertera di kaca TV anda sekarang. Okey, RM59 sehelai, tapi untuk hari ini 3 helai RM100. WhatsApp nombor telefon 0173742851. Yang pastinya bila orang pakai ni dia rasa mewah. Walaupun harga dia harga biasa-biasa, tapi kualiti dia memang luar biasa. Dan yang pastinya bila kita pakai ni, orang akan menyesal. Sebab kenapa beli satu? Kena beli banyak. Ya, jadi kepada makcik-makcik kaklong-kaklong, ini adalah tudung kayangan. Kualiti orang kata. Cantik ni. Apa saya nak tanya lah, apa perbezaan tudung kami? Tudung kami adalah 100% homemade daripada Turki. Dan yang paling penting, rekaan kami adalah 100% custom made dan hanya ada 100 lain di dunia ni. Jadi kalau korang pakai tudung kami, tak ada rekaan orang lain dah. Ini design paling baru. Ini design paling baru. Tak adalah nanti pergi kenduri tu kan, jumpa tudung sama. Ya, tak ada. Sebab kita punya eksklusif. Harga mampu milik. Yang penting kualiti saya. Yang tengok, tak pakai cermin ni. Terus boleh. Tapi senang terbentuk. Letak-letak je terus cantik. Ya, biasa kita jual RM59. Hanya kita buat jualan lelong RM3,100. WhatsApp nombor telefon saya 0173742851. Dan ini adalah tuyung koleksi satin sutera. Okey, tidak tidak pekat. Tengok kepala dia. Tengok tak keronyok. Tengok ni, dia naik balik. Kain premium ya. Kain premium cantik. Sejuk pakai. Sejuk. Rasa macam tak pakai tudung sebenarnya sebab dia sangat-sangat sejuk. Lepas tu dia kan kadang-kadang ada setengah tudung, bila pakai dia berdengung kat telinga. Yang ini tak ada. Betul. Dia sangat rasa macam selesa sangat pakai selesa sejuk. Selesa sangat. Dan saya nak tampilkan di sini tukang juru pegang lah. Rahimah boleh muncul ke saya, tolong saya pegang kot. Saya pegang. Maklum design banyak sangat. Okey. Lalu kat sini. Tolong pegang. Maklumlah dekat kita banyak. Okey, saya akan pakai yang ini. So kepada anda kat luar sana. Datuk kalau buka-bukakan. Bukakan untuk saya. Kepada anda dekat luar sana yang nak tengok kaca TV ni, korang boleh WhatsApp segera nombor telefon saya terdekat dekat bawah untuk jadi agent. Saya mencari hanya 20 orang yang terawal. Kalau tersempat nak salin, screenshot, ambil kamera handphone, snap kat situ. Dan anda boleh WhatsApp nombor telefon saya 0173742851. Design seterusnya yang isteri saya pakai ini adalah design bulu-bulu, orang kata bulu-bulu aswan. Kita tunjuk sikit bulu-bulu swan. Wah, nampak ada di belakang. Memang cantik. Rekaannya pun halus. Dan harganya RM3,100. Ada berapa design bawa? Ini sebenarnya dah. Hari ini saya ada bawa 30 design. Okey. Dan sebenarnya kita ada dua material hari ini. Kita ada material satin twill dan juga material super cotton premium. Yang ini material twill. Okey. So hari ini kalau ada juga yang tanya, tak ada ke cotton? Saya suka pakai cotton. So hari ini kita datangkan juga cotton khas. Cotton daripada Turki. 100% made in Turki. Tak berbulu. Lepas tu bila kita
basuh dua kali pun dia tak pudar. Kadang-kadang ada orang pakai sekali dua kali dah berbulu tak boleh pakai dah. Yeah. Maksudnya dia walaupun harga dia berpatutan tapi kualiti dia bagus. Bukan ada juga orang berpatutan tapi kualiti hauk. Yang ini kualiti yang ini berpatutan tapi kualiti dia bagus. Jadi orang akan beli selalu. Cuba awak tengok dia. Kita zoom sikit bukan dalam. Sejuk, kan? Tak apa perbezaan tudung kami. Kita zoom sikit. Okey, perbezaan tudung kami dengan jenama yang lain. Pertama, you all tengok rekaan dia. Kedua, kita ada buckle. Okey, kita buckle. Buckle ni adalah premium punya. Kita zoom sikit ke dalam TV. Lepas tu dekat setiap design kita ada logo kita. Bawah ni. Dan kita tengok ya, tak pekak. Okey, tak keronyok. Anti keronyok dan pastinya yang pakai ni akan kelihatan istimewa sebab dekat Malaysia hanya ada beberapa orang je pakai. Ya, eksklusif. Seterusnya, design yang isteri saya pakai ni. Ini dia cotton. Sama juga cotton pun senang bentuk. Kalau boleh pegang bagi material kat pengacara ni pegang. Okey, boleh. Kalau isteri saya. Isteri saya ni datang lambat tadi jalan jam. Jadi saya kata ini yang cotton Datuk. Cotton. Oh, ni sama juga ni tak mudah keronyok ni. Ya tak. Ini harganya awak rasa-rasa berapa ratus harga dia? Ismail. Lebih daripada 100? Bukan, hanya RM33 sahaja. Okey, WhatsApp sekarang bertelefon 0173742851. Kalau anda nak dapatkan koleksi AS hijab ni, okey nak cotton ke, nak twill ke, WhatsApp nombor telefon yang tertera di kaca TV anda 0173742851. Dan kami sebenarnya mencari rakan niaga. Sebab ramai sangat orang tanya macam mana nak jadi ejen, saya nak jual tudung bila saya pakai semua orang nak beli apa yang saya pakai. Okey. Jadi kalau korang nak jadi rakan niaga boleh WhatsApp nombor telefon 0173742851. Beli 12 lah terus dapat jadi ejen. Okey. Ya, harga dia kalau you jadi ejen kita harga lebih kurang dalam RM23 ke RM24 sahaja. Okay. Dan untuk yang cotton ya? Yang cotton ni, yang lagi satu ni harga sebenar RM59 untuk prima donna. Hari ni kita buat jualan lelong hanya RM40 sahaja. Kalau you all apa namanya beli 300 helai hanya untuk sahabat pagi satu Malaysia. RM300. Ya. Dan kat Malaysia sebenarnya jenama kami dah 6 tahun sebenarnya. Dan kepada anda macam-macam kat Kak Long, maaf lah ya menggelabah sikit maklum lah ya keluar dekat TV ni mahal, bukan 100 beribu-ribu lemon. Jadi kepada orang kat luar sana yang nak datang koleksi ini, yang tengok isteri saya pakai ni cantik, tunggu apa lagi, kita ada masa 3 minit saja lagi. Korang boleh WhatsApp segera nombor telefon yang tertera 0173742851. Saya ulang balik, kau tak sempat nak salin, maklumlah korang tengok teruja tudung yang cantik ni. Korang boleh screenshot dekat dalam orang kata saya punya dekat TV ni, dan korang boleh salin WhatsApp nombor telefon saya sendiri 0173742851. Dan kalau korang tak sempat nak tengok, saya akan buat live di TikTok saya, Facebook saya dan juga Instagram saya sekejap lagi, serentak semua platform. Okay, yang paling penting kita bawakan tudung kita kualiti cayangan pada harga mampu milik. Kaedah memang orang kata tadi, memang material berkualiti. Kalau dah beli sekali akan rasa macam teruja dan nak beli lagi sebabnya basir orang. Sebab tu kita boleh bertahan. Biasa orang kalau buat tudung tak kualiti, orang takkan bertahan. Sebab tu bertahannya suatu produk because kualiti sangat-sangat bagus. Dan seterusnya kalau nak muka datin-datin, ya. Maklumlah kadang-kadang semua orang pilih-pilih nak jadi orang kaya, nak jadi datin-datin. Ini koleksi orang kaya. Ada 2 minit lagi, kita ada 2 minit lagi. So kepada anak kat luar sana, boleh WhatsApp segera ya, saya nak cari mereka orang yang ada butik tudung, orang yang ada salon yang nak jual tudung kami ni modal RM350 dapat keuntungan yang tinggi, dan saya akan bawa anda bercuti di resort saya di apa janda baik. Kita ada kita akan bawa bercuti di Umrah, di London, di Paris, dan akan berjumpa saya di rumah saya sendiri. Dari kita akan buat makan-makan gathering-gathering. Saya nak pecahkan perniagaan ini menjadi lebih meletup. Jadi anda WhatsApp 0173742851. Ya, tergagak aku. Jadi kepada anda 0173742851. Nampak tak? Nampak tak? Terus pakai nampak sila orang kaya tu dapat. Post sikit. Jadi tunggu apa lagi? Labu dia. Nampak? Dia nampak 25. So betul tak jarang kalau kita nak panjang kamu tak ada masalah nak labuhkan. Nampak? Boleh dilabuhkan ya, okey. WhatsApp sekarang nombor telefon 0173742851. Okey, kami maklumkan anda jika anda ingin menjadi rakan niaga kami dan juga yang ingin membeli boleh dapatkan 3 helai hanya RM100 sahaja. Yang ini hanya RM33. Akhir kata daripada kami, saya dah tak ada masa lagi, ada 10 second jadi sahaja. Anda makcik-makcik Kak Long, Kak Long jangan tunggu sampai besok, WhatsApp segera. Ya, nampaknya dia tambah masa sendiri. Ya. Anda WhatsApp segera nombor telefon saya akan balas sendiri, dan anda tengok kat TikTok saya, akan tengok kat Facebook saya, tengok kat Instagram saya, akan tunjukkan semua. Kalau tak sempat nak tunjuk semua, tengok Ismail. Ada lagi nak dekat selak 10 yang bawah tu. Last yang paling cantik. Kita ada lagi berapa saat? Ada berapa saat lagi ni? Ada 20 saat lagi. 20 saat lagi. Buka je rahimah, keluar TV ni mahal rahimah. Kau ni pun. Maklumlah kita keluar TV, kita jakun sikit. Kita ada 2 saat. 20 second.
Ada 20 second. So inilah diri kita. Buka je lah Emma. Kuasa sekarang yang telefon 0173-7428-51 sekarang. Awaslah segera desain kami. Harga promosi RM33. Kalau korang beli 12 lah, dapat berapa harganya? RM350. Ya, dapat 12 lah berapa ringgit? RM27. Tapi kalau hari ni kita bagi promosi RM25. WhatsApp sekarang hanya untuk 10 yang terawal. Nombor telefon saya 0173-7428-51. Nombor telefon kita yang? 0173-7428-51. WhatsApp sekarang sebab nanti kalau... Sebab kita limited. Kalau habis anda rugi. Ada tengok, tak beli memang sangat rugi. Okay? Ya, tak kisah anda kaki tangan kerajaan ke, student ke, akrab ke, ataupun siapa saja yang nak menjadi pendapat. Datin-datin pun boleh. Saya akan berjumpa dengan anda untuk diri anda untuk jadi seorang usahawan tudung yang berjaya. InsyaAllah kita keluar besok pun kita keluar lagi. Jangan buat saya. Bye-bye. Puan Dihal Terajak Laris. Bye-bye. Okey, terima kasih Datuk Seri. Terima kasih Datuk Seri kerana bersama dengan kami.